Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan kembali lagi. Bulan Ramadan ialah bulan yang mulia, penuh dengan rahmat dan juga keberkatan. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang berpuasa kerana iman dan taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala akan diampunkan dosa-dosanya yang lepas. Jadi seperti biasa pada setiap tahun, panitia agama Islam di bawah unit dakwah dan kerohanian mengadakan satu program yang dinamakan program Ihya Ramadan. Apa dia maksud Ihya Ramadan? Maksudnya ialah menghidupkan Ramadan. Antara objektif kita menjalankan program ini ialah untuk menggalakkan warga sekata merebut peluang menggandakan amal ibadah pada bulan yang mulia ini. Jadi, boleh-boleh semua, jadikan Ramadan ini Ramadan yang berkualiti. Antara untuk menjadikan ianya berkualiti, perlulah kita mengadakan berbagai-bagai aktiviti seperti bertadarus, bersedekah dan juga kiamulai. Terima kasih kepada jawatan kuasa yang menggerakkan setiap aktiviti untuk meningkatkan iman kita pada bulan ini. Ramadan hampir tiba, berpuasa itu tanggungjawab kita. Banyakkan beramal, bekalan di sana. Moga hidup berkat hendaknya. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program Ihya Ramadan peringkat Sekolah Kebangsaan Aitawa 2022-1444 Hijrah. Sekian, selamat berpuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.